Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar berkenan menamakan puteri kedua Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail sebagai Tunku Zahrah Zarith Aziyah Tunku Ismail yang dipertua Jumaah Majlis Diraja Johor Datuk Abdul Rahim dalam satu pengumuman yang dimuat dalam Facebook Sultan Johor berkata Sultan menamakan cucu perempuan baginda yang juga puteri dan cahaya mata Tunku Mahkota Johor keempat yang diputerakan semalam di Hospital Sultanah Aminah HSA. Sekadar info, Tunku Ismail dan Cik Puan Khaleeda melangsungkan pernikahan pada 2014 dan dikurniakan tiga anak anda iaitu Tunku Khalsum Aminah Sofiah, Tunku Iskandar Abdul Jalil Abu Bakar dan Tunku Abu Bakar Ibrahim. Tahniah diucapkan buat TMJ dan Cik Puan Khaleeda. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.